Meskipun Malaysia menang bergaya atasi Nepal 5-1, namun Vietnam dan Palestin pintas kedudukan Malaysia. Dua buah negara handalan bola sepak Asia, Vietnam dan Palestin memintas kedudukan Malaysia bagi nilai pasukan selepas Piala Asia 2023. Skuad kendalian Kim Pan Gol mengharungi kempen yang agak cemerlang selepas memungut satu mata hasil keputusan seri berdepan Korea Selatan. Harimau Malaya mara ke Qatar dengan menghuni tangga ke-19 Asia, selaku pasukan paling bernilai dengan 6.73 juta euro, RM31.50 juta. Nilai ini mengatasi dua pencabar terdekat iaitu Palestin iaitu 6.50 juta euro, RM30.45 juta, dan Vietnam dengan 6.33 juta euro, RM29.65 juta. Kedudukan Malaysia bagaimanapun dipintas menerusi kemaskini nilai skuad yang dikeluarkan oleh laman Transfermarkt. Kemaskini terbaru menyaksikan nilai semasa skuad Vietnam meningkat kepada 7.35 juta euro, RM34.43 juta, sementara Palestin juga meningkat kepada 7.03 juta euro, RM33 juta. Skuad kebangsaan bagaimanapun mencatatkan peningkatan nilai skuad kepada 6.78 juta euro, RM31.70 juta setakat ini. Malaysia bakal meneruskan perjalanan untuk menempuhi aksi kelayakan Piala Dunia 2026 menentang pasukan ke-80 dunia, Oman pada 22 dan 26 Mac 2024. Harimau Malaya bagaimanapun mendapat tonik terbaik selepas menundukkan Nepal dengan keputusan 5-1 pada 15 Mac 2024 sebelum berlepas ke Oman.